Oh, it hurts the most, 'cause I don't know the cause. Maybe I shouldn't have cried when you left and told me not to leave. Oh, it kills the most to say that I still care. Now I'm left trying to rewind the times it held its
Senyum tak? Senyum tak? Senyum. Macam apa? Dua tu. Tadi cakap kata nak bungkus. Ladies and gentlemen, please welcome Iski Reform Remix. Adalah inspirasi. Patah dua kata. Okey, terima kasih dengan kawan apa semua. Habis. Yang Wow, dah weh. Jatuh masakan pokok ni. Mustahil dia tak boleh jatuh. Dah. Wah, lu dah. Ambil gambar. Ya Allah, Mustahil. Dia pakai video lah. Pakai video ni. Kau mana dapat? Tak tahu lah game-game. Mustahil yang paling sedap di dunia betul lah. Mana ada tempat lain lah. Johor tak boleh nawar ni. Penat. Dia tu Johor banyak. Johor. Tipu. Dah. Betul. Johor betul. Ada. Jangan betul dia cakap. Dia Johor punya style sama. Sekejap. Apa yang dia ni? Yang paling sedap? Lauk. Peganglah. Apa pegang dunia lah. Boleh bajet naik ke 2007 kan. Satu dunia boleh makan. Durian jalan. Masa tu kan belum ada kopi. Oh, Bentong yang musang macam ni, Mak. Ronaldo tak jadi. Ni buat sendiri, Bang. Sebab nak dapatkan apa harga. Oh, Bentong yang musang macam ni, Mak. Ronaldo tak jadi. Ni buat sendiri, Bang. Pajak. Tengok sama lah kita. Sedap bro kan? Tak kiri boleh datang ni boleh. Oi, sedap. Makan banget. Rahmat main gambar. Lepas saya makan karak. Ya. Karak ada. Tapi biasa karak dengan Bentong menang Bentong. Tak boleh lawan dia buah Bentong. Letak stay Bentong. Agak yang boleh elok Bentong.
Jauh. Ya, lepas ni kita pergi dalam. Udang. Udang. Apa black ball. Rekton. Rekon. Ada dekat Kuantan durian hijau. Bentong. Yang tak makan. Sedap bro eh. Ronaldo Messi tak jadi ambil bola seminggu. Confirm dia engkau. Mana raja udang ke? MC je lah MC. Dia berikat tau. Dia tak jatuh tanah. Mana bila dah besar, ikat. Satu RM1. Satu biji tu ikat. Jatuh tanah je. Buat bersih. Macam pergi kamera lah. Ganti. Rosak ganti. Cukup boleh biji? Banyak lagi. Satu.